Kenapa? Saya nak jerit. Jerit? Ah. Jerit je lah kat sini. Dia kalau dah kerik, dia kalau depan-depan dia tak jadi jerit. Dia bisik contohnya. Love you ah contoh. Faham tak? Saya nak dengar. Sebab tu saya kena jerit. Awak kat sini, saya pergi jerit kat sana eh. Awak jerit kat sini. Tak, kalau dekat dia tak jadi jerit. Nak dengar juga. Okey, awak tunggu sini. Saya dekat sini. You the light, you the night, you the color of my blood. You the... Awak belakang sikit. Ya dah. Dekat sangat ni. Tak jauh dah ni. Jauh dekat sangat. Janganlah datang. Awak. Awak. Pekak ke benda ni? Awak! Limited! Shouting! Bagi saya ke? Awak lah! Siapa lagi? Awak! Saya sayang awak tau. Walaupun. Awak. Ada. You the light, you the night. You the color of my blood. You the kill, you the pain. You the only thing I wanna touch. Luar ada apa? Apa dia? Habiskan dulu, ada apa? Tak dengar lah awak. Ada apa awak cakap? Walaupun awak ada rasa cinta untuk saya, saya cinta saja. Iya ke? Bukan maksud lain eh? Tak, takkanlah. Saya tengah cari juga. Saya pun nak ada tagline juga. Kalau dia limited, saya apa eh? Saya BBB lah boleh? BBB? BBB. BBB tu apa? Bukan bisu-bisu. Cita kek. Tak. Takkanlah. You the light. You the night, you the... Yang betul? Ya, awak ni. Saya merimaskan, betul. Apa dia? BBB. BBB. Tiga kali. BBB. BBB, macam tu. BBB. Bukan bisu-bisu. Macam tu. Bukan biasa-biasa. BBB eh? Okay. Saya panggil awak BBB eh? Tak sama tu dengan intonasi. Masa? BBB. Bukan bisu-bisu macam tu. Yang sangat lah. Panggil BBB je lah. Maksud nak yang pendek je? Ha. Oh. Kalau yang pendek tak BBB ada BBB je lah. Takut sama pula. Sama apa? Yelah sebab BBB tu macam lain kan daripada ni. Tak, kalau BBB tu dia lain daripada yang lain macam tu. Haa, panggil BBB. Dia ada intonasi dia. Yelah, panggil BBB. Haa, macam tu. Lepas tu? Haa, saya panggil macam tu lah. BBBB. Haa, macam tu. Apa maksud dia? BBB. Bukan basha-basha lah. Tak, dia macam ni. BBB. Bukan basha-basha. Haa, macam tu. Dia kena... Haa. BBB bukan basha-basha macam tu.
Boleh lah. Eh, panggil Bibi, Bibi. Boleh lah, boleh lah. Daripada tak ada. Kan? Abang yang tadi tu saya cari dia. Kenapa nak cari bawa dia? Atas, saya bawa atas gunung paling tinggi ni. Sebab abang tu lah abang, tadi lagi awak pasang lagu tu yang punya Tamil tu. Awak tak suka eh? Awak tak suka. Awak kena ni tau. Ha? Kalau saya merimaskan, awak kena. Besok babe, ben, let be. Susahnya nak buat awak ketawa sekarang. Tak, ketawa. Saya macam loser gila serius. Awak tak dengar ke? Ya Allah, tak awak dengar ni. Tak, saya overthinking lah. Saya macam saya rasa macam saya loser gila. Saya tak boleh buat awak ketawa, awak tahu. Tak dengar tadi. Tahu, saya rasa macam saya ni tak berguna, awak tahu tak? Awak tahu tak? Okey, saya beritahu awak satu rahsia eh. Apa dia? Okey, saya bagi tahu awak satu rahsia eh. Okey, boleh. Okey. Semenjak saya bebas ni, awak tahu tak benda yang bermain dekat kepala saya? Tahu tak? Tahu tak apa? Tak. Saya ni fikir dalam kepala otak saya, okey, macam mana aku nak buat seorang doktor yang aku sayang daripada dulu sampai sekarang, macam mana aku nak buat dia ketawa macam dulu? Faham tak? Sebab saya kat dalam, saya buntu kepala otak. Saya tak tahu macam mana saya nak buat. Saya tak tahu macam mana saya nak buat awak ketawa. Awak faham tak? Saya tahu nak buat awak macam apa nak buat awak macam awak bila saya ingat tak dulu kalau macam saya buat something sikit je awak terus gelak macam terbahak-bahak. Awak faham tak macam tu? Tak, yang tadi tu saya tak gelak ke? Awak tak dengar ke? Awak gelak ke tadi? Setiap kali awak buka lagu tu saya gelak tau tak? Sampai saya dah tak tahu nak gelak macam mana lagi dah ni. Sebab lagu je lah. Istilah ada tadi. Nak awak buat benda apa pun saya gelak tau tak? Saya cakap pun dah tergagap-gagap ni. Kenapa? Nervous. Awak nervous? Tak tahu. Kenapa? Tak tahu sebab apa. Kenapa? Tak, saya rasa kan macam awak nak tahu kan? Okey. Okey, awak rasa apa? Saya rasa awak kan rasa benda lain. Awak nak tanya saya, tapi benda lain yang kita borak ni. Ini kan salah satu selingan dalam kenangan untuk kita bercinta. Sebab benda ni kita akan ingat balik. Contoh kalau macam kita kahwin nanti kan, nanti kita akan tanya balik tau benda macam ni. Okey, masa kita lepak dekat air terjun, apa conversation kita borak masa tu? Masa tu awak dah tua, saya pun dah tua. Faham tak? Bila kita tanya pasal benda tu, masa tu saya kena mengajuk lagi ya, masa tua tu. Sebab apa? Tak. Sebab kita borak pasal lopan. You the light, you the night, you the color of my blood, you the kill. Alah, ni saya dengan lopan tak ada apalah. Saya tahu benda tu. Ya Allah, saya nak usik awak apa lagi? Cuba kita tahu. Ya, benda lain kan boleh usik. Tak ada, tak awak. Tak ada benda lain yang boleh usik. Itu je yang boleh buat cemburu pun. Benda lain tak ada. Memang lah. Melainkan ada benda yang saya tak tahu lah. Tak tahu apa? Tak, maksudnya apa yang awak tahu? Yalah, benda lain. Kan saya cakap benda tu. Benda tu je yang boleh buat saya usik awak. Faham tak? Kalau benda lain saya tak tahu. Contoh mana tahu awak ada keluar dengan siapa-siapa ke kan. Sebab 3-4-5 tahun lama tu. Lama.
Faham tak? Di sana sih saya dekat dalam tu. Awak, awak tak tahu ya, saya berhenti KKAB. Apa dia? Awak tak tahu ya, saya berhenti KKAB masa awak masuk ke dalam. Awak berhenti? Haa. Awak berhenti kenapa? Sebab saya... Sebab saya fresh. Fresh sebab? Awak ke dalam lah. So macam mana awak boleh, awak berhenti awak buat apa? Untuk mempersembahkan sayang padamu. Asal awak, awak awak masuk dalam, awak sarung baju. Apa awak ni? Kenapa? Kenapa? Bermula pandang pertama. Benda tu kan tak elok. Awak ada background yang sangat cantik. Kenapa awak pergi sarung baju? Tapi kan awak tak tahu. Saya masuk Allah lah, saya rasa macam betul-betul saya ada life. Kalau saya tak masuk Allah, saya tak tahu lah saya buat apa. Ada benda-benda yang tak elok tak jadi? Banyak, macam-macam jadi. Itu saya nak cerita kat awak ni. Cerita. Cerita tak? Awak dengar tak? Jom kita duduk. Dekat mana? Sini. Kita ngadap sana nak cantik. Ah, boleh. Mana? Sini. Ngadap sana ke? Sana? Ah, tu. Kejap saya tukar. Kejap. Saya pun rindu awak. Oh, rindu nak borak. Sama lah. Nak luahkan sesuatu tu dekat awak. Luah sesuatu? Nah, macam dulu. Yang saya, yang kita kat sini show tu. Ya, dulu selalu awak ada masalah. Hah? Dulu kan selalu ada masalah kan? Saya juga rasa. Sekarang mu banyak masalah ke? Bila saya tanya tadi awak cakap okey. Tak, saya nak cerita kat awak lah. Okey, okey. Cerita. Saya ni. Okey, cerita-cerita. Saya dengar outlaw kan? Okey. Macam-macam jadi kat saya. Lepas tu saya kerja Edimite. Terus saya tahu susah nak cari duit sebenarnya kan? Betul. Saya... Cari customer daripada Pulau Tobi sampai Langkawi. Cari customer sebab nak survive. Struggle lah. Betul. Struggle cari duit. Tak dapat banyak pun. Sikit saya dapat. Berapa sikit tu? Sehari tu dalam banyak lah, sehari dalam 800, 500 itu. Tapi so far, benda yang paling teruk adalah struggle untuk cari duit. Ada lagi teruk. Kena cak. Eh. Itu betul lah. Betul lah. Cak dengan siapa? Kena cak. Masa dekat pantai dulu. Dengan?
Dengan siapa? Dengar tak? Dengar, saya tanya awak tu. Dengan siapa? Hello? Dengan siapa? Dengan siapa? Tak tahu lah. Masa tu saya ramai je orang. Apa orang cak saya? Perang lah. Lepas tu pernahlah sekali tu kan, saya tak pakai, saya tak perang pun masa tu. Perang pun kena cak. Lepas tu saya kena samun. Kena samun lagi dekat tu. Tu guru cakap kalau tak nak bagi duit, dia cakap kalau tak nak bagi duit, sorry to say lah, dia cakap. Wah wah wah, garangnya. Garangnya dia. Garang eh, masa tu berapa orang eh? 4-3 orang macam tu. Jantan lah. Lelaki lah. Wah wah wah, garangnya. Ada bagi tahu Teko tak? Tak, masa tu Teko dah tak ada. Sorry tau, saya tak ada dekat awak punya side masa awak lalui benda-benda macam gini. Takpe. Saya bersalah pula. Saya sepatutnya protect awak. Selain daripada mencintai awak, saya juga sepatutnya protect awak. So, saya kena fitnah dekat green zone. Kena fitnah? Fitnah apa ni? Fitnah apa saya kena ke dalam tau? Fitnah, yeah, I mean fitnah apa? Kenapa? Dad, fitnah saya. Salah. Ada orang tumbuk saya dekat Burger City. Tiba-tiba saya kena tumbuk. Saya tak tahulah kenapa. Lepas tu, saya ingat ramai apa, Lopan dengan Iman masa tu cakap Adi. So bila saya tanya Adi, Adi cakap bukan. Selepas saya isu tu ke dalam. Jadi saya pun kenalah ke dalam. Alah siannya. Adi pun satu. Apa dengan Adi pula? Yalah saya kan gezin je, tapi dia tak. Jap-jap, siapa tadi? Saya pun. Jap-jap. Ulang balik cerita tadi. Kita apa? Awak kena fitnah lepas tu. Kena fitnah. Okey, tak apa. Okay. Telah dengar. Lagi? Kiranya awak most of the time dengan Lopan lah kiranya. Kira Lopan tolong jagalah macam tu. Okey lah, bagus lah. Lopan, Mia, Ash. Mia tak apa, Ash. Yang selalu ada. Okey lah. At least ada orang boleh protect lah. Tak adalah saya risau. Dia nak protect sangat lah. Apa dia? Tapi itulah. Semua tu pengalaman lah macam tu. Okay, nanti saya cakap thank you kat Lopan eh. You the light, you the night, you the color of my blood, you the cure, you the pain, you the only thing I want. Awak ni kan? Saya bukan. Dulu awak juga yang cakap dengan saya. Awak cakap apa tu, kalau awak nak repair kereta ke apa semua, awak bolehlah tanya Lopan. Saya tak marah pun. Lagu ni saya pasang sebab lirik dia tu. Oh,
Apa jawab bukan lagu tu, kenapa? Tak, lirik lagu dia tu. Lepas tu kan saya belajar drift. Tapi sejak tu lah. Serius lah drift. So pandai lah? Tak. Saya tak pandai. Belajar dengan siapa? Ha? Belajar dengan siapa? Dia macam ni. Dia macam ni. Tak. Dia belajar dengan siapa? Ramai cikgu. Oh, ramai. Kalau ramai tak apalah. Salah seorangnya siapa? Salah seorangnya apa Bagoin nyanyi. Lagi? Salah seorang. Kata nak salah seorang. Tak apa, semualah. Saya nak tahu. Saya nak pergi ucap thank you ni. Yang paling banyak awak spend time dengan siapa? Adi. Alopan. You the light, you the night, you the color of my blood. You the cave, you the pain, you the only thing I want. Okay je. Ada saya Jojo. Yeah, saya okay je. Kejujuran tu ya penting. Walaupun itulah, kan? Ya lah, walaupun ada orang tu dapat booster pun dia tak nak jujur kan. Tapi itu okay je. Awak ni pada tadi booster. Apa yang saya buat pun saya tak tahulah. Yalah. Awak mana ngaku? Yelah kan, awak tak cerita mana saya nak ngaku. Tak apalah, tu cerita lama. Saya pun... Serius, saya no idea tau. Booster ni, siapa? Saya tak ada idea. Betul saya cakap. Jujur saya cakap. Siapa booster ni? Dan daripada mana awak dengar cerita booster ni? Kadang ada orang bagi tahu. Cakap, Temel, tak jumpa Jirafat Air ke? Kan tadi Temel dengan Jirafat Air ke? Padahalnya bukannya mereka tak jumpa pun. Sekejap. Siapa tanya? Siapa tanya macam tu? Siapa? Tak ingat. Mana boleh tak ingat. Kita jumpa first pun awak boleh ingat. Ini kan benda-benda besar dia, macam gini. Tak, orang tu tiba-tiba dia datang. Dia cakap macam tu kat saya. Saya tak kenal pun dia. Dia cakap. Jadi dia cakap apa? Dia cakap, yang tu lah, Dr. Mel. Dr. Mel tak jumpa Jirafat Air ke? Yang tu. Tadi dia cakap, tadi bukan ni ke? Mana ada, tak jumpa pun. Dia kata, tadi bukan jumpa ke? Dia cakap yang tu. Padahal tak jumpa pun. Kata baru je nampak tadi dia cakap. Ini bila punya cerita ni? Saya cerita lama tapi tak apalah, saya okey je. Awak serius lah, betul? Ya, betul lah. Ini fitnah tau. Betul lah. Orang cakap dengan saya. Darjah kita tak jumpa pun masa tu. Okey, yang cakap tu siapa? Tak kenal. Dia tiba-tiba datang kat saya. Tapi dia kenal awak pula. Dia kenal saya pula. Dia tahu kita bercinta pula macam tu. Itu kan kita tak bercinta lagi. Lalu macam mana dia boleh cakap awak dengan saya? Tak tahu. Saya ada bau-bau. Sekejap. Cuba sentuh kepala saya sekejap. Apa? Tak ada sentuh. Sentuh. Basah. Kenapa? Tak? Basah tak? Tak, awak saya cakap serius ni. Betul lah. You the light. Ya, apa? Tak tipu lah ni. Saya pun tak tahulah ada orang ni. Apalah. Apa? Macam manalah boleh keluar cerita macam gitu. Mana saya tahu? Awak pun tahu saya dengan siapa. Kalau tak dengan Outlaw, dengan Adi.
Kalau tak dengan Adi, dengan awak. Kalau tak dengan awak, dengan Tempe. Repeat je. Ya ke? Yelah. Ya. Tapi masa tu, yelah kita macam tak apa-apa pun lagi kan. Masa tu saya pun kenal awak pun macam tu je kan. Jadi macam, tak apalah, okey je. Awak dah suka dekat dia kan, awak macam mana? Saya suka dekat siapa? Dekat yang orang tu masukkan lah. Saya tak tahulah awak. Awak ni pun apa ni? Yelah. Saya cakap macam tu. Maksudnya saya tak, saya okey je masa tu. Masa tu lah. Faham, faham, faham. Kau ada simpan perasaan lagi kat dia? Saya simpan perasaan? Dekat dia? Oh, mungkin masa tu. Awak tahu tak apa awak yang saya rasa sekarang ni? Apa dia? Okay, awak tak kenal orang tu. Ha? Hello? Hello? Ya? Yeah? Ada call ke? Ada call tadi. Ada apa? Oh, tak ada apa. Apa pula? Oh. Sihat ke? Tengah busy ke? Oh, tak ada busy pun ada ni dengan Dr. Mel. Oh, ya. Yeah. Oh. Sorry. Eh, tanya dia dah modi belum kereta? Oh, okay, jap nak tanya. Sekejap eh. Ha. Awak? Ya. Lopan tanya dah modi ke belum kereta tu? Ha? Lopan tanya dah modi ke belum kereta tu? You the light, you the night, you the color of my blood, you the... Apa dia? Eh, dia oyak kata nanti dia modi. Nanti dia modi. Ha, okay. Tak apalah. Take your time. Dia cakap, lupa cakap, take your time. It's okay. No rushing. Apa dia? Cakap Mel tak modi. Cakap saya tak modi. Eh, jangan macam tu. Dia janji bila tu, Per? Gapa dia? Janji. Ni nak janji modi tu bila? Mana dia janji? Eh, tak apalah. Eh, kata, kalau tak kita gata dia lalu. Tak, mana ada. Eh, jangan. Tak janji. Tak seganggu. Aduh, sebab salah pula ni. Jajak. Okey. Eh, tak apa. Kita berbangun ni. Kita nak cari makan apa semua ni. Tak apa. Nanti kita sikit kita buat. Nanti kita suruh pergi modi lah. Baik. Okey, baik. Masih. Alright. You the light, you the night, you the car. Tak apa, saya tak modi lah kereta tu. Ya Allah, janganlah macam gitu. Eh, tak apa. Saya modi pun buat apa kan. Saya buat laju pun. Eh, jangan macam gitu awak ni. Tak baiklah. Aduh. Awak jangan risau pasal saya. Kan saya cakap tadi tak ada kena-mengena pun. Tak apa, saya tak payah modi, tak modi. Eh, tak. Eh, jangan begitulah. Sekejap, awak, saya nak tanya awak. Awak dekat dalam, awak okey ke? Okay, tak. Mungkin soalan saya tu macam ni kan. Sorry. Saya nak tanya awak lah. Sepanjang awak kat dalam macam mana? Semasa saya dekat dalam, saya overthinking yang saya risau yang awak tak apa. Saya risau yang awak tak mampu untuk tunggu. And dan kepala otak saya, dia ni mesti dah jumpa someone yang lagi better daripada aku, yang caring daripada aku, yang orang cakap apa, yang selalu ambil tahu pasal dia, yang tunggu dia habis kerja bawa pergi makan ke, spend time ke, sharing same hobby ke, jadikan satu benda tu sebagai satu benda yang boleh mengisi waktu lapang, faham tak? Bawa dia pergi jalan-jalan ke. So saya risau benda tu, and saya takutlah beberapa, and benda ni bermain dalam kepala otak saya hari-hari tau. So saya takut benda tu jadi real, faham tak? And
saya cuba untuk paksa dalam kepala otak saya, okey, benda ni adalah mainan syaitan. Kau jangan percaya benda-benda gini. Takkanlah Dr. Mel yang kau sayang tu nak buat macam gini. Faham tak? And saya takut benda-benda tu jadi. And tak tahu pula yang macam tu je. Tapi alhamdulillah lah, bila saya keluar ni jumpa awak, rupanya awak betul-betul tunggu saya. And benda-benda yang saya fikir tu tak jadi. Macam tu, tak jadi. So saya macam lega sikit. Faham tak? And selain daripada tu tak ada. Awak sebenarnya awak dekat dalam tu, betul lelaki ke perempuan lah? Semua lelaki awak. Ya ke? Haa. Kenapa ada orang cakap dekat saya ada wadah perempuan ni? Wadah perempuan ke? Itu pengiring. Pengiring? Kalau warden dia tak boleh ada perempuan dekat situ. Pengiring awak perempuan? Bukan pengiring. Pengiring. Kalau polis nak hantar OKT, dia akan hantar dekat warden. Polis. Macam tu. Ada orang cakap dekat saya tu ada warden nama perempuan, ada warden nama Sofia. Oh, Sofia, siapa tu? Tahu? Kata warden awak. Awak buatlah. Kata cakaplah apa yang awak nak. Nah, saya tahu, saya tanya je. Ya. Awak cubalah tanya apa pun, semua benda yang awak cakap tu satu pun tak kena dengan saya. Dan tak ada relate apa-apa pun dengan apa yang saya buat. Sebab saya tahu sejauh mana saya sayang awak, sejauh mana saya cinta awak, saya tahu batas. Tapi itulah, bila banyak kali awak dengar cakap orang, awak tahu tak apa yang saya rasa? Saya rasa awak macam kurang mengenali saya. And tak, kalau saya cakap saya pasal wadun Sofia tu, saya cakap apa? Saya cakap semua tak betul. Apa cakap? Kali lah. Okey. Kalau saya percaya dah, saya dah ni dah rasanya. Saya cak polis sampai saya masuk ke dalam je. Kita cari awak. Tak jumpa lah. Mana ada satu penjara. Mestilah asing. Biarlah saya cari macam mana pun. Maksudnya kau nak tanya apa lagi ke? Saya rasa saya mungkin takkan tanya apa-apa kot. Sebab saya mampu setakat tu je. Awaklah pula tanya. Kau dia? Saya rasa saya tak nak tanya apa-apa kot. Sebab saya mampu setakat tu je. Dah, kita tak payah borak pasal benda ni lah. Lupakan. Okay. Ingat tak? Apa dia? Yang kita janji kalau jumpa nanti orang nak nyanyi kan? Ingat tak? Cepat. Ingat ke tak ingat dah? Apa dia? Kan hari tu janji nak nyanyi.
ada. Ada kita janji kan? Adalah hari tu. Ada. Ada. Mana ada lah so, saya tak, saya tak pernah nyanyi. Alah, bukan nak masuk AJL pun, untuk saya je. Yelah, saya tak pernah nyanyi. Kalau saya nyanyi nanti awak lari. Janji tak lari, nyanyi je. Saya tak pernah nyanyi lah. Awak nak saya lagu apa? Lagu favourite awak lah. Saya minta lagu favourite saya kan, awak tak dapat nyanyi pula. Lagu favourite awak apa? Tak payah tanya lah, nanti awak tak dapat nyanyi ke. Cut, beritahu lah dulu lagu apa. Tak, awak dapat nyanyi. Kalau saya cakap awak tak, awak tak, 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 tak dapat nyanyi macam tu. Awak dengar tak? Okey, Gamma Band, satu atau dua. Tahu tak lagu tu? Satu atau dua? Haa. Mana? Satu atau dua. Sekejap. Tu awak nyanyi dulu. Boleh. Macam mana? Nyanyi eh. Dengar tak? Okay, dengar. Jelas tak? Yes. Sekarang dengar tak? Dengar. Tak, maksud saya muzik. Jelas tak? Jelas. Ada putus-putus tak? Ada putus-putus tak? Tak ada, okey. Confirm eh? Haa. Dah pasang ni? Ya. Hello? Dengar-dengar. Tak, lagu tu putus-putus tak? Tak, okey-okey. Cuma saya dengar suara saya double. Sekejap. Suara awak double? Haa. Kalau saya pasang je, kalau awak tak cakap, double tak? Tak. Okey, saya nyanyi je eh. Okay, awak nyanyi. Tapi je. Tak sedap tau. Ini fun-fun je, boleh? Boleh, cepat. Khas untuk. Indahnya hidupku saat bersamamu, dan sakitnya hatiku setelah kau duakan cintaku. Sungguh tak kusangka semuanya terjadi.
diam-diam kau suka kepada temanku sendiri. Setelah ku tahu kau bagi cintaku, betapa sakitnya rasa di hatiku. Aku pun tak tahu aku cinta dia dan dirimu. Satu atau dua, pilih aku atau dia yang engkau suka. Satu atau dua, pilih aku atau dia yang engkau cinta. Saya tahu sampai situ je. Tapi lah macam mana lagu tu? Tak sedap betul suara saya kan? Sedap lah. Saya rasa kita awak nyanyi lagu yang awak tahu je. Kenapa lagu tu eh? Ini lagu Gama Band, semua suka kot. Tak. Sebab, kenapa lirik dia macam tu? Lirik dia apa? Pilih dia atau dia tu apa? Mana saya tahu, bukan saya... Mana saya tahu, bukan saya buat lagu ni. Kenapa awak nyanyi lagu tu? Kenapa awak suka lagu tu? Kan ada banyak lagi lagu. Ini kan Gamawan, semua tahu lagu ni. Okey, awak tahu lagu apa? Kita tak cerita pasal lagu tu. Kita tanya lagu ni. Okey, lagu cadek-cadek awak tahu tak? Eh, apa tu? Tak tahu kan? Oh, double lah, jap. Okey, kena diri, kena diri. Okey, okey, okey. Tak, saya tengah makan je. Nak makan juga. Orang makan belum? Belum. Okay. Tak, lagu cadek-cadek. Cadek-cadek tak tahu. Tak tahu. Lagu yang tak. Lagu yang saya tahu tak ada. Awak tahu? Tu tak bisa ke? Hmm. Saya rasa kita lock. Okey, try lagu cadek-cadek. Kalau tak ngam saya minta aku tak bisa. Kenapa lagu aku tak bisa tu? Oh, tak boleh. Tak boleh, tak apa. Nyanyi yang awak tahu je. Tak tahu nyanyi lah. Tak pandai? Tak. Okey, kalau tak pandai... Main pantun-pantun lah, pantun-pantun lah. Main pantun-pantun? Haa, dah. Pantun lah. Pantun-pantun? Awak kan... satu lagi, awak tahu tak apa dia yang saya rasa pasal awak ni? Bila awak cakap pasal pantun, baru saya teringat. Awak dengar tak ni? Awak ni macam dah tak semangat je nak cerita. No, saya dengar. Saya tengah asyik bersama dengan awak. Saya rasa macam benda ni macam, eh betul ke ni? Haa, macam tu. Kan masa kat dataran tu kan saya first time saya jumpa awak tu kan? Okay. Tu kan saya macam, saya macam pelik lah. Awak banyak cakap. Kenapa awak bagi pantun kat saya semua kan? Saya macam... Terus saya tanya lah. Awak ni siapa sebenarnya? Kenapa awak banyak cakap ni? Kenapa awak... Macam mana awak pandai berpantun ni? Okay. Lepas tu... Lepas saya cakap lah. You tak kenal ke? Jirafael. Saya cakap lah siapa Jirafael? Saya cakap... Jirafael tak kenal. Cakap tak kenal. Saya dah kata, satu negara tahu you dapat air siapa. Cakap siapa. Haa, lepas tu begitulah cerita dia. Jadi saya macam bisa teringat masa pantu tu. Barulah saya ni. Oh, saya maham. Haa, macam tu lah. Okay, blah, blah, blah. Hello. Awak dengar tak? Rosak lah guys. Test. Dengar.
Okey, sama balik. Okey, dekat patut pantun. Tahu tak dia ni siapa? Okey, lepas tu. Tadi tak dengar? Tak ada apalah. Aduh, Wak, jangan macam gitu. Tahu deh. Cakaplah sampai habis. Itu je lah. Saya nak cakap. Saya nak cakap macam awak, awak memang apanya? Sumpah saya tak dengar tadi, serius. Tak, itu je lah. Tak, saya dengar sampai okey. Dengar patut pantun, lepas tu tak kenal ke siapa? Tak faham. Dia kata tak kenal ke siapa. Okey. Tak kenal lah Encik Rafa eh siapa. Tu kawan saya cakap awak ni famous satu ABRP tahu, dia cakap macam tu. Satu negara ni tahu. Oh, mungkin sebab pada masa tu saya kan banyak jual kereta. Awak ni famous lah kiranya. Ya, jual kereta. Masa tu tak ada orang jual kereta pun. Macam tu. Macam tu eh. Tak adalah famous mana. Yelah, lepas tu lama-lama rasa macam faham. Mana famous? Awak. Kalau famous mesti awak kenal apa? Itulah, saya pun macam tu. Yelah, masa tu saya macam pelik lah. Saya macam, abang ni siapa ni? Macam tu. Kenapa abang ni banyak cakap? Kenapa abang ni pandai berpantun? Macam tu. Oh, kenapa pandai-pandai? Sebab itu kan anugerah daripada Allah bagi. Mungkin saya pandai bercakap. Cuma tak pandai tunjuk. Kadang-kadang orang ni bila pandai bercakap, kita tak pandai tunjuk. Contohnya macam gitu. Itulah. Pun dalam macam tak sangka lah orang yang saya ni tu, dan saya suka ke orang tu. Itulah. Pandai bercakap pakai mulut, tapi tak pandai sangat nak bercakap pakai hati. Contoh. Cuba bantun. Pergi hospital nak melahirkan bayi. Pukul berapa baru boleh nyanyi? Contoh. Contoh. Pergi ke kedai Lioti. Kedai tutup, Pak. Pergi ke mana? Pergi ke Selayang hantar bayi. Saya tak pandai nyanyi. Kau dengar tak? Dah sampai ke? Hah? Dah sampai ke? Sampai apa? Nak pergi tadi tu? Tak apa. Kita ambil masa, okey? Benda ni biasa. Saya faham. Ya betul, saya tak pandai nyanyi lah. Tak, ni macam sampai saya lagu nasyid. Boleh kat tu? Saya nyanyi lagu nasyid ke? Tak, ni saya cakap awak. Awak jangan, awak janji dengan saya satu benda, boleh? Boleh. Awak janji dengan saya satu benda. Awak janji dengan saya satu benda, boleh?
apa yang jadi hari ni. Dengar eh. Awak. Cik. Awak dengar tak? Ah, baru dengar. Macam apa? Okey, saya nak awak janji dengan saya. Apa yang jadi pada hari ni, jangan pernah sekali pun awak rasa serba salah, okey? Boleh? Ah, okey. Okey. Apa yang saya rasa, itu tak penting sebab apa, benda adalah natural. Benda yang tak patut saya rasa that way, saya rasa macam gitu. Benda tu tak patut. Sebab ini adalah natural. Sebab saya cuba untuk sesuaikan diri dengan situasi yang sangat baru. Amak. Ah. Mungkin kita perlu ambil masa untuk orang cakap apa, lebih mengenali di antara satu sama lain. Ah. Yalah, saya pun faham. Kita pun tak sempat lagi nak kenal dengan lebih rapat. Lepas tu dah ke dalam, tak sempat, tak ada ruang untuk kita berkenalan dengan lebih, orang cakap apa, dengan lebih rapatlah. Ah, benda tu. So saya faham benda tu. Jadi jangan awak rasa serba salah. Apa yang saya cemburu ke, apa yang saya perli-perli itu, itu hanya untuk awak cakap apa, nak usikkan keadaan je. Apa jadi pun saya tetap sayang awak pun. Macam tu. Saya minta maaf tau. Saya tak ada niat untuk rasa macam tu. Sebab saya tahu awak dengan saya ni, orang kata telah ditakdirkan untuk jatuh cinta. Ha, macam tu. Eh? Dan saya tak paksa awak nyanyi pun, jangan risau. Jangan takut, okay? Okay. Saya pun minta maaf lah kalau awak ada terasa ke, pasal tukar apa ke. Tak ada lah. Betul tak ada? Ya, tak ada. Tapi bagi saya normal lah kan, kalau kita ada rasa cemburu dengan orang yang kita tu. Kalau tak ada rasa cemburu, maksudnya kita tak sayang lah. Betul. Cemburu tanda dia sayang, betul lah. Betul. Awak ada cemburu dengan saya tak? Awak ada cemburu dengan saya tak? Cemburu. Cemburu tu pasal apa ya? You the love. Gura. Gura je. Oh, betul-betul lah ni. Awak ikhlas ke tak dengan ini? Tak ikhlas, jujur. Daripada hujung rambut sampai hujung Maggi, saya ikhlas. Ini memang kena cari ni abang yang bagi lagu ni. Menyesal lah tadi. Jomlah kita ambil gambar. Ambil gambar? Kat mana? Sini? Sini je. Awak buat sini ke? Ah, sini je. Awak pandai kan? Pandai apa? Ambil gambar. Ambil gambar, pandai kan? Gambar macam mana? Gambar ni ke? Gambar yang cantik. Cap. Dijaga dan lenaku pun tak apa tu. Syai. Untuk mempersembah sayang padamu, keharuman bunga tak seharumnya cintaku, istimewa untuk sunting jiwamu. Bermula pandang pertama, kau utuskan senyum mesra. Lepas ni, mungkin kena cemburu dalam diam kot. Kesian dia sebut salah. Awak, saya janji yang saya
saya tak akan cemburu daripada pada awak lagi. Saya akan macam acting like semua benda ni happening. Saya awak. Okay, dah. Nak tengok? Nak tengok? Macam mana nak tengok? Hantarlah kat saya. Hantarlah dekat saya. Hantar? Macam mana hantar? Boleh ke? Boleh? Tak boleh? Macam mana hantar? Sekejap. Airdrop pun tak boleh? Tak. Saya pakai yang tu. Pakai mata. Pakai mata? Awak email lah. Tahu tak? Okay. Tahu. Awak tahu kat mana? Awak tahu kat mana? Tahu apa? Email saya. Tahu lah. Yalah, awak tahu kat mana? Tahu kat mana apa? Awak tahulah email saya. Tahulah. Oh, tahu. Kalau tahu, baguslah. Kasih special sikit. Dan ni saya duduk tunggu daripada tadi ni. Kasih special. Apa dia? Okey, tak ada apa. Hantarlah sekarang, saya nak tengok. Sekarang eh? Ya. Yeah. Tak ada lagi. Ya, kejap. Awak pakai apa? Yahoo ke? Awak pakai apa? Email apa? Yahoo ke? Saya pakai... Pakai... Yahoo.com ke apa? Saya pakai Gmail. You the light, you the night, you the color of my blood, you the cure, you the pain, you the only thing I wanna touch. Serius, tak apa. Tak pun awak hantar dekat orang yang awak pernah email, lepas tu suruh forward kat saya. Okay, macam yang selalu awak buat. Saya buat apa ni? Tolonglah bagi clear. Yelah, apa? Dah, kena tidur dalam, kena fikir pula. Buat apa eh? Awak ni banyak tengok DVD ni. Apa? Dia ada apa? Okay. Okay. Mana yang kejap eh? Saya hantar sekejap. Sekejap. You the light, you the night, you the color of my blood, you the cure, you the pain, you the only thing I wanna touch. Never knew that I could mean so much. So much.